Ya, masih melibatkan sukan badminton, Datuk Misbun Siddiq kini beralih jawatan daripada Pengarah Pembangunan Remaja Persatuan Badminton Malaysia BAM kepada Pengarah Kejurulatihan Perseorangan Remaja berkuasa minggu ini. Perkara tersebut dimaklumkan Ketua Pengarah Eksekutif Akademi Badminton Malaysia ABM, Michelle Chai. Jelas beliau, penukaran jawatan itu sebahagian daripada program penyusunan semula barisan kejurulatihan skuad remaja negara. Menurut Michelle, ABM juga akan menggunakan khidmat pakar pengarah kejurulatihan beregu BAM, Rexy Manaki, yang turut diberi tugas baharu pengarah kejurulatihan beregu remaja bagi membimbing pemain dari kelompok tersebut. Keputusan pertukaran jawatan itu dibuat susulan prestasi mengecewakan pada Kejohanan Remaja Dunia BWF 2022 di Santander, Sepanyol, Oktober lepas. Pada penyertaan kejohanan di Sepanyol itu, tiada pemain kebangsaan layak ke suku akhir bagi acara persorangan dan pasukan negara, hanya menduduki tempat ke-9 bagi acara berpasukan campuran.